kes GISBH ini adalah betapa bukti betapa bahayanya penyelewengan terhadap agama yang bukan sahaja memberi kesan kepada akidah akan tetapi menyebabkan eksploitasi kanak-kanak, keganasan dan penganiayaan terhadap wanita, jenayah seksual, pemerdagangan orang serta keruntuhan institusi keluarga. Saya ucapkan tahniah kepada Menteri Agama, Menteri Dalam Negeri dan Menteri Wanita, Keluarga dan Masyarakat atas tindakan bersama dalam untuk membanteras kegiatan ajaran sesat ini dan dalam usaha untuk menempatkan mangsa-mangsa yang diselamatkan ini di pusat jagaan sementara. Berdasarkan laporan daripada Ops Global baru-baru ini, 20 rumah amal telah diserbu dengan 402 kanak-kanak telah diselamatkan. Ada di antara mereka yang telah dianiaya, didera serta telah didakwa diliwat sepanjang berada di dalam rumah tersebut. Malah mereka juga telah dipaksa untuk meminta derma dan mengaku sebagai anak yatim. Antara yang dikesakan adalah sebanyak 41 laporan polis telah dibuat sejak 2011 akan tetapi hanya pada tahun 2024 iaitu selepas 13 tahun barulah ada tindakan yang dibuat. Menurut taklimat daripada Menteri Agama tadi, pada November 2013, Hatijah Am dan 400 pengikut beliau membuat pengisytiharan taubat meninggalkan ajaran yang menyeleweng dan kembali kepada fatwa. Persoalannya ialah mengapa kajian dan siasatan tidak diteruskan sejak 2013 lagi terhadap ahli-ahli yang telah bertaubat ini? Mengapa dan kenapa? Saya memohon juga penjelasan daripada kerajaan tentang apakah benar wujudnya kartel GISBH ini di dalam penguasaan dan juga jabatan agama yang telah melindungi mereka selama ini walaupun pelbagai aduan yang telah dibuat. Adakah benar atau tidak? Isu ini hanya kita ketahui setelah tular apabila dikongsikan di laman sosial a uh, Pukas iaitu Pusat Kajian Ajaran Sesat dan a uh, Pukas. Saya rasa kredit perlu diberikan kepada mereka-mereka yang telah menularkan isu-isu ini kerana akhirnya adalah tindakan telah pun diambil. Saya juga melihat bahawa GISBH ini beroperasi dalam keadaan ekosistem dan kewangan yang terancam. Mereka ada 18 rangkaian perniagaan di dalam dan luar negara. Ini tidak termasuk klinik, pasar raya, kedai dobi, kedai percetakan, poliklinik, hotel, bakery, pusat khidmat media, butik dan galeri. Kita tak tahu di antara semua ini siapakah ahli GISBH ini. Saya juga dimaklumkan adalah tuduhan bahawa pekerja-pekerja di premis-premis milik GISBH ini tidak dibayar gaji. Namun seperti Menteri yang Agama maklumkan tadi, mereka mengamalkan konsep ekonomi ma'ash yang mempunyai unsur penghabaan yang mana pengikut yang tidak dibayar gaji kerana syarikat telah pun menanggung keperluan hidup pengikut. Ini amat teruk sekali. Tuan Speaker, kesannya ramai kita lihat hasilnya hari ini anak-anak kita yang telah menjadi mangsa kepada isu ini. Dan kita harap tindakan tegas diambil untuk memastikan mereka yang teraniaya dapat diselamatkan. Jadi saya ada persoalan kepada Menteri Wanita. Saya juga ingin bertanya, apakah maklum balas Menteri Wanita, keluarga dan masyarakat terhadap dakwaan yang dibuat oleh seorang wanita bahawa kononnya ada pegawai Jabatan Kebajikan Masyarakat, JKM, yang telah memberikan borang kosong dan mengugut beliau untuk menandatanginya dan digunakan sebagai pengakuan ibu bapa melakukan kesalahan. Ini membolehkan JKM mengambil anak mereka. Saya harap Menteri dapat memberikan penjelasan mengenai isu ini. Menteri juga ada memaklumkan bahawa kanak-kanak yang diselamatkan oleh JKM, yang dijaga oleh JKM dalam tempoh dua bulan ini. Jadi selepas tempoh jagaan itu, apakah tindakan seterusnya yang akan diambil kepada kanak-kanak tersebut? Akhir sekali, kita juga perlu menambah baik sistem laporan dan siasatan terhadap kes-kes kebegini ke di masa akan datang. Sekiranya ada saja laporan dibuat di jabatan agama hmm. ataupun di balai polis, pihak berkuasa sepatutnya boleh terus melakukan resikan dan siasatan. Kita tidak mahu berapa banyak lagi kegiatan-kegiatan lain dalam modus operandi yang sama masih berlaku di Malaysia ini. Malah. GISBH ini adalah bentuk baru yang telah ditubuhkan sebelum ini di bawah pertubuhan Al-Akam ataupun dan Rufaka Corporationnya telah diharamkan. Jadi apakah jaminan pihak kerajaan agar setelah GISBH ini diharamkan agar ia tidak boleh berubah bentuk untuk dalam nama yang lain pula. Dan saya berharap kes ini akan menjadi penanda aras untuk kerajaan menangkis sebarang penyebaran ajaran sesat di masa akan datang. Sekian terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim.